Damia. Baik, terima kasih Dilaila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bacaan indeks pencemaran udara IPU yang direkodkan Jabatan Alam Sekitar mendapati kawasan selatan Sarawak terutama di Kuching mengalami kualiti udara pada tahap tidak sihat dan sangat tidak sihat. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Jamila Hashim menerusi kenyataan media menasihati orang ramai supaya mengambil langkah berjaga-jaga bagi mengurangkan kesan kesihatan akibat jerebu. Dr. Jamilah memberitahu bagi mengekalkan tahap hidrasi badan, setiap individu perlu minum air kosong sekurang-kurangnya 8 gelas sehari. Orang ramai juga diminta supaya mengurangkan aktiviti di luar bangunan atau menggunakan penutup hidung dan mulut sekiranya berada di luar dan kerap membasuh muka yang terdedah kepada jerebu. Beliau menambah bagi individu yang mengalami penyakit seperti batuk, selesema, asma, sakit mata, jangkitan paru-paru yang kronik, hendaklah datang ke klinik dengan segera jika penyakit bertambah teruk. Sekiranya mengalami tanda dan gejala penyakit berkaitan jerebu seperti mata berasa pedih dan berair, gatal kerongkong dan kerap batuk, hidung berair dan kerap bersin, sukar bernafas atau sesak nafas, diminta segera mendapatkan rawatan di hospital. Manakala mereka yang menggunakan kenderaan yang berhawa dingin, hendaklah menghidupkan alat penghawa dingin dengan mod kitaran dalam dan menutup tingkap. Sementara itu, pemandu kenderaan dinasihat menyalakan lampu bagi pemanduan selamat. Kerajaan Persekutuan diharap dapat mencari penyelesaian bersama negara jiran Indonesia dalam menangani masalah jerebu yang melanda Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas yang juga pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak berharap perbincangan dibuat antara Kerajaan Persekutuan dan negara itu dalam menentukan usaha-usaha memadamkan api dapat dijalankan berdasarkan perjanjian ASEAN mengenai pencemaran jerebu rentas sempadan. Berikutan ia merupakan isu antara bangsa dan melibatkan antara negara. Dato' Amar Douglas menjelaskan keadaan jerebu di negeri ini bertambah buruk berikutan arah angin yang bertiup ke arah Sarawak menyebabkan indeks pencemaran udara IPU di beberapa lokasi di negeri ini hampir mencecah bacaan IPU 200. Ujar beliau, sekiranya jerebu yang melanda berpunca daripada kebakaran dari negeri ini, kerajaan negeri dapat mengambil inisiatif seperti menggerakkan jentera-jentera untuk membendung keadaan semakin buruk. Namun disebabkan ia jerebu rentas sempadan, ia sekaligus menyukarkan pihaknya untuk mengambil langkah seperti pembenihan hujan. Beliau ditemui pemberita selepas majlis perjumpaan penerima dana bantuan Unifor di Kuching. Sementara itu, Dato' Amar Douglas turut memaklumkan penutupan sekolah di negeri ini mengikut prosedur operasi standard sedia ada. Sekolah-sekolah boleh ditutup sekiranya bacaan IPU masih pada paras 200 selama 24 jam, namun keputusan itu di bawah bidang kuasa pengarah pendidikan negeri. Kelab Persatuan dan Organisasi Bukan Kerajaan di Miri digesa supaya memperbanyak aktiviti melibatkan komuniti untuk kesejahteraan bersama. Ahli Parlimen Miri Dr. Michael Teo Yu Keng menegaskan ia bukan sahaja akan mempertingkat semangat kesukarelawan dalam kalangan ahli terutama belia, malah dapat membantu meringankan beban golongan sasar. Ke arah itu, Dr. Michael memuji usaha Kelab Lion di Miri yang merupakan antara kelab aktif yang banyak membantu masyarakat setempat melalui kerja komuniti mereka. Beliau menjelaskan Kelab Lion di Miri juga menghimpunkan ahli-ahli daripada pelbagai latar belakang dan suku kaum yang memperkasakan semangat perpaduan kelab berkenaan. We encourage them to do more health activities among the community. I like the Lions Club because it's a multiracial club. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas merasmikan program meraikan Bulan Kebangsaan di Kolej Tun Datuk Tuanku Haji Bujang Miri, anjuran Kelab Lions Miri Host, Kelab Leo Riam Road Secondary School dan Kelab Lions Miri Mandarin. Dr. Michael yang bersama menjayakan pelbagai program komuniti bersama Kelab Lions Miri Host sejak tahun 1993 juga menyifatkan program itu sangat bermanfaat khususnya membantu pelajar kurang berkemampuan yang rata-ratanya berasal dari pedalaman.
Kerajaan negeri memperuntuk RM30 juta ringgit kepada Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain UNIFOR bagi membina dan menaik taraf rumah-rumah ibadat iaitu agama Kristian, Buddha, Hindu, Sikh, Bahai selain Islam serta kepercayaan lain di negeri ini. Peruntukan itu meningkat tahun ini berbanding RM20 juta ringgit bagi tahun 2018. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Juari Tun Openg menyatakan bagi tahun ini Kerajaan negeri menambah dana RM30 juta ringgit dengan tambahan 27.3 juta ringgit daripada projek rakyat dan menjadikan geran keseluruhan sejumlah 57.3 juta ringgit. Penambahan peruntukan ini berikutan melihat kepada keperluan yang tinggi khususnya membina baharu dan memperbaiki rumah ibadat seperti gereja dan kuil. Datuk Patinggi Abang Johari turut menasihati masyarakat di negeri ini supaya terus mengukuhkan perpaduan, menghormati agama lain dan juga toleransi berikutan keharmonian dan kemakmuran dalam kalangan pelbagai agama di Sarawak. Tegas beliau, unsur-unsur hasutan agama yang dibawa ke negeri ini harus dielak kerana ia bertujuan memecah belahkan kaum. Bahkan masyarakat perlu bersatu, bekerjasama, menjaga keharmonian sedia ada untuk generasi akan datang. Daripada aspek lain, Datuk Patinggi Abang Johari akan melihat keperluan untuk menyediakan tanah perkuburan berikutan terdapat permohonan bagi penambahan tanah perkuburan di negeri ini. Beliau menyatakan demikian dalam ucap tamanya pada Majlis Perjumpaan Penerima Dana Bantuan UNIFOR di Kuching. Terdahulu dalam ucapan, Timbalan Ketua Menteri Datuk Ahmad Douglas Uga Embas merangkap Menteri Bertanggungjawab UNIFOR berkata, UNIFOR komited memastikan pelaksanaan projek-projek membina dan membaik pulih rumah ibadat yang sedang dan akan dilaksana dilakukan dengan sebaik mungkin agar semua agama di negeri ini dapat menjalankan ibadat dengan harmoni. Beliau juga berterima kasih kepada Kabinet Negeri berikutan meluluskan penubuhan lembaga amanah Unit Hal Ehwal Agama Lain di bawah UNIFOR yang akan menjaga kebajikan, memberi bantuan kepada masyarakat kurang berkemampuan dan pembangunan dari aspek ekonomi iaitu pendapatan golongan berkenaan. Persatuan Kontraktor Bumi Putera Malaysia PKBM melihat pembatalan projek Delivery Partner PDP oleh Kerajaan Persekutuan bakal memberi jawapan kepada status kuota 30% tender Bumi Putera yang dikatakan menepati sasaran. Ini berikutan laporan PDP iaitu Lebuh Raya Borneo Utara LBU Sendirian Berhad dilihat meragukan kerana kontraktor yang mendapat Letter of Intent LOI 3 tahun lalu belum lagi mendapat Letter of Award. Bagaimanakah pihak PDP menyatakan yang kuota 30% itu telah dipenuhi. Jadi ini persoalan daripada pihak kita. Jadi kita mohon pihak Menteri Kerja Raya dan Kementerian Kerja Raya untuk mengambil serius perkara ini. Justeru beliau memohon kuota 30% tersebut diagihkan secara telus memandangkan fasa pertama hanya berbaki 2 tahun lagi. Pada masa sama, ahli PKBM juga keliru tentang proses lantikan kontraktor sama ada dipilih oleh LBU atau kontraktor utama kerana tidak menerima maklum balas positif daripada kedua-dua pihak. Untuk rekod, semua kontraktor yang mendapat LOI mempunyai lesen G7 iaitu layak tender RM10 juta ringgit ke atas dan tiada sebab tidak diberi kepercayaan untuk melaksana tender yang besar selain membuat stesen bas, garisan jalan dan papan tanda. Datuk Seri Abang Aditya Jaya menyatakan demikian kepada pemberita selepas perasmian mesyuarat pertama PKBM oleh Setiausaha Bahagian Perancangan Korporat Kementerian Kerja Raya Zurin Zubir di Kuching. PKBM Cawangan Sarawak ditubuhkan Disember tahun lalu mempunyai seramai 196 ahli berdaftar merangkumi sebahagian daripada 1,800 ahli peringkat kebangsaan dengan lebih 2,000 syarikat berkaitan pembinaan. Dalam perkembangan lain, pemilihan pemaju yang berkredibiliti tinggi adalah penting bagi mengelak projek sakit. Yang di-Pertua Persatuan Kontraktor Bumi Putera Malaysia PKBM Sarawak, Dato' Sri Abang Aditya Jaya Abang Awi berkata, setiap projek infrastruktur rakyat hendaklah dilaksana dengan teliti.
Datuk Seri Adita Jaya yang ditemui pemberita RTM di Kuching turut menyuarakan kekecewaan terhadap pemaju yang diamanahkan untuk membina jambatan gantung Satok yang dilaporkan sengit sebelah baru-baru ini. Projek-projek yang dilaksanakan ini perlulah telus dilaksanakan secara open tender, bukannya secara lantikan terus ataupun rundingan terus. Jadi pandangan saya pihak JKR kena lebih mengambil berat tentang teknikal. Beliau berkata ia antara bukti bahawa penelitian khusus terhadap pemaju tidak diambil kira sebelum dibenar memulakan projek pembinaan ikon bersejarah Sarawak itu. Jambatan gantung Satok kini dalam siasatan Jabatan Kerja Raya Sarawak kerana ketidakstabilan binaan yang mendapat kecaman pelbagai pihak di negeri ini. Menjelang sambutan Hari Malaysia, Persatuan Prihatin Sibuti dan Daerah Miri telah menganjurkan satu forum bagi mengkaji keadaan pembangunan di Sarawak setelah 56 tahun pembentukan Malaysia. Timbalan Presiden Persatuan Berkenaan, Chiu Chun Man berkata, forum itu bertujuan mempertingkat kesedaran dalam kalangan warga Sarawak, terutama berkaitan pembangunan dan isu-isu politik di negeri ini. Chiu yang juga pengerusi penganjur program berharap forum itu akan memberi kefahaman yang lebih jelas kepada orang ramai, terutama hala tuju yang sewajarnya untuk Sarawak pada masa akan datang. Beliau berkata demikian kepada media bersempena Forum Pembangunan Sarawak selama 56 tahun pembentukan Malaysia, maju atau mundur di Pustaka Negeri Sarawak Miri. Timbalan Pengarah Akademi Pengajian Melayu Universiti Malaya, Profesor Madya Dr. Awang Azman Awang Pawi telah dijemput sebagai ahli panel bagi forum berkenaan. Ahli akademi terkenal itu merupakan pakar dalam bidang berkaitan dan juga telah banyak membuat kajian mengenai keadaan politik serta pembangunan di Sarawak. Hadir sama pada forum berkenaan, Ahli Parlimen Miri Dr. Michael Teo Yu Keng. Masih lagi di Bulan Kebangsaan dan di beberapa tempat masih lagi diadakan pelbagai program untuk menyemarakkan lagi semangat kenegaraan. Di Saratok, Jabatan Penerangan Daerah Saratok turut menganjurkan program Kembara Merdeka Jalur Gemilang sempena kempen Kibar Jalur Gemilang peringkat daerah Saratok. Selain kaki tangan Jabatan Penerangan, kembara turut disertai ahli kelab The 6th Division 4x4 Sarike dengan 10 kenderaan menuju ke Kabong sebelum berakhir di Roban. Pelepasan kembara telah disempurnakan pembantu khas kepada Ahli Parlimen Saratok, Glenn Anthony. Sebelum kembara bermula di perkarangan pejabat Jabatan Penerangan Saratok, turut diadakan persembahan choir dan deklamasi sajak oleh Kelab Malaysia Ku, SMK Bahasa Malaysia Saratok, TED Talk Kemerdekaan. Baik saudara, sekian sumbangan berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini dan untuk berita seterusnya kita kembali bersama Dilailah di Angkasa Puri. Silakan Dilailah.